Renato of Indonesia played Rashid Siddiq of Malaysia on this side of the net. Hai guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya Syah Sulaiman. Terima kasih untuk anda semua yang bersama dengan Cool TV kita hari ini dalam The Thursday Show. So untuk The Thursday Show kita hari ini ada seorang legend pemain badminton negara kita yang akan kita interview dan kau mesti ingat Dato' Lee Chong Wei kan? Tapi bukan. Ini lagi senior pada Dato' Lee Chong Wei, iaitu adik beradik Siddiq, especially adik yang lagi bongsu lebih detail, iaitu Abdul Rashid bin Datuk Haji Muhammad Siddiq ataupun lebih dikenali sebagai Rashid Siddiq. Nama saya Abdul Rashid bin Haji Muhammad Siddiq. Saya adik-beradik yang paling bungsu sekali lah daripada 6 beradik. Saya terlibat dalam sukan badminton adalah daripada family punya inilah game lah. Start daripada bapa, lepas tu abang-abang pun ikut sekali bermain badminton, dan bila saya tengok abang-abang semua berjaya dalam badminton, boleh pergi pergi bertanding ke luar negara apa semua. Nah, daripada situ saya timbul je minat saya lah untuk ikut sama lah, berkecimpung dalam badminton lah. Bapa adalah seorang yang tegas dan penuh disiplin, dan daripada dia lah memang saya dapat banyak belajar lah kan, sebab kita bukannya kata orang yang senang kan semua kan. So apa-apa yang didikan dia, apa-apa galakan dia yang dia bagi pada kita tu, memang kita ambil dengan sepenuh hati dan kita akan kita akan gunakan benda tu supaya untuk kejayaan masa depan lah kan, macam itulah. Memang terbuktilah, memang bukan saya saja, adik-beradik semua memang telah berjaya daripada didikan dan galakan sokongan mak bapak. Dan kata-kata yang saya ingat lah, cakap kalau nak main, main betul-betul. Kalau tak nak main, keluar. Macam itulah, masa saya kalau dekat court lah tu. Kalau tengok kadang-kadang kita ada beradik main-main kan. Banyak main-main dekat court semua kan. Kadang-kadang, yalah, kadang-kadang kita tak adalah terus macam serius kan sekali-sekala. Tetapi pada dia, memang bila time training tu memang kena perlu ada seriusnya. Kalau saya, saingan lebih kepada Abang Rahman, sebab jarak saya, umur saya dengan Abang Rahman jarak 3 tahun. Kan kalau abang-abang yang lain tu memang terlalu kuat sangat kan. Itulah antara saya dengan Rahman. Tetapi memang kalau time kecil-kecil memang saya kalah selalu kan. Memang abang memang lebih besar, lebih kuat pun semua kan. Tetapi dekat situ lah, dekat situ memang selalu banyak tengkar, banyak gaduh, tu memang standard lah kan. Kalau memang kebiasaannya sebelum tu memang kita training kat kampung kan. Lepas tu bila dah bagus umur 12 tahun, 13 dan setengah tu, umur 15 tahun pergi pergi ke Kuala Lumpur, study kat Kuala Lumpur kan. Dan bila balik rumah weekend, hari contoh hari Sabtu ataupun hari Ahad kan. Kalau tak bangun pagi kan, tak bangun pagi suruh macam suruh sembahyang, lepas tu suruh jogging kan apa semua kan. Tak bangun-bangun. Bila tak bangun-bangun, bapak jirus air lah. Ambil air sebaldi, lepas tu jirus kat yang abang-abang semua yang tengah tidur tu. So semua terkejut, semua kena bangun. No choice lah terus. Lepas tu sembahyang lari terus. Macam tu lah. Memanglah, memang kalau kita kalah ke
dia akan bagi feedback lah kan. Ha, bagi kenapa kalah, lepas tu oh kaki lambat, kaki tak cukup kuat, lepas tu kadang oh stamina tak cukup, kena lebihkan lagi, kena lebihkan jogging lagi apa semua kan. Ha, memang dia ada bagi komen-komen lah, tapi semua kebanyakan komen-komen yang positif supaya kita untuk terus maju lah, ataupun bila kita dah jatuh suruh kita bangun balik lah. Kalau pencapaian terbaik saya daripada kalau team event tu memang of course Thomas Cup lah kan. Thomas Cup 92. dan kalau individual tu kira banyak jugalah, tapi yang paling tinggi sekali iaitu Olympic bronze medal. Selain daripada tu memang Commonwealth saya dapat gold medal tahun 1990-94. Lepas tu ada dapat Asian Games apa bronze medal, apa individual, team pun ada dapat silver. Bila Thomas Cup 1992 tu, kebanyakan yang first single saya main tu, kebanyakan semua yang kuat-kuat kan. Memang every country memang yang top single kan. So yang saya tak pernah kalahkan pun ada daripada Denmark, tapi waktu tu saya kalahkan straight set daripada China. Saya tak pernah kalahkan Zhao Jianhua dan saya dapat kalahkan rubber set. Memang time itu memang tak tahu, memang form saya mungkin time peak kan masa tu. Dan waktu final tu memang chances untuk saya menang tinggi sebab saya dah beberapa kali saya menang pemain tu kan, dan dari segi confidence level pun tinggilah. Kejadian yang paling serius yang saya alami pada saya tak perasan pada mungkin tahun 87-88 je itulah kan, waktu saya umur dalam 19-20 tahun tu, sebab saya punya tulang kaki belah kanan tu, itu dekat apa metatarsal bone tu kan, dia crack. Crack macam kira patah lah kan. So kena operate dan kena ambil yang tulang lembut tu, tampal kat situ, dan saya kena rehat lebih kurang 2 bulan simen. Dan lepas 2 bulan tu baru saya slowly start sampai 6 bulan. Memang kebanyakan cerita tu dia punya poin-poin tu semua memang betul. Cuma yalah, tambah-tambah tu untuk bagi lagi apa macam sedap cerita lah, jalan ceritanya kan. Tetapi memang poin-poinnya tu bapak garang pun semua tu, macam Razif ke anak emas ke macam tu semua lah, contoh lah kan, saya anak manja tu. Memang kalau Miss Boon tu dia punya kreativiti tu apa lain, apa-apa yang Miss Boon buat kita ikut. Memang kebanyakan tu dia punya poin-poin tu semua memang betul. Tu, tapi tak tahulah macam mana, memang idea tu memang ada kan, tapi tengoklah kadang-kadang nak buat filem, nak jadikan realiti tu kan bukan senang kan, kena betul-betul prepare lah. Dan satu lagi daripada segi bajet lah, tengok macam mana. Pasukan badminton sekarang tak adalah kata teruk sangat kan, tapi sedang meningkat. Sebab sekarang ni yang saya tengok rata-rata semua kebanyakan pemain-pemain muda. Bila tim tu ramai pemain muda, mereka perlukan pengalaman dan pendedahan yang banyak lah supaya mereka boleh lagi apa lebih yakin dan lebih apa dapat pengalaman untuk bertanding dengan pemain-pemain yang lebih lebih bagus daripada mereka kan, supaya mereka punya confidence level tinggi dan tak gentar. Beza pemain dulu dengan pemain sekarang, kalau pemain dulu tu dia main dulu baru fikir imbuhan, tapi kalau pemain sekarang duit dulu kadang. Tak tahulah, itu pandangan saya lah kan. Sebab rata-rata sekarang yelah, dah ada media sosial apa semua kan, IG, Facebook apa semua kan. So mereka dah terdedah dengan tu. Kalau dulu kita nak kena info pun tak ada lagi kan. Itu semua kan. So daripada segi
distraction tu memang kurang lah daripada sekarang. Sekarang ni memang banyak, kadang-kadang yang muda-muda pun dah boleh jadi famous, cepat famous kan. Macam dulu kita tak ada macam tu, kita betul-betul kita menang baru boleh jadi famous. Kita selagi tak menang, selagi itu kita apa dekat bawah lagi. Siapa-siapa yang ada adik semua yang nak berkecimpung dalam sukan badminton ataupun dalam sukan-sukan lain, perkara yang paling penting sekali perlu ada adalah satu disiplin, lepas tu semangat untuk maju, lepas tu kena ada dedikasi juga. Kalau tak ada dedikasi, setakat training sambil lewa apa semua pun buang masa je. Yang penting fokus tu ada, disiplin ada, dan target nak jadi juara tu ada. Itu yang paling utama sekali. Alright guys, itu dia antara perkongsian yang menarik daripada Rashid Siddiq berkenaan dengan kariernya sepanjang menjadi atlet badminton negara kita yang mana pernah juga mengharumkan nama negara Malaysia satu ketika dahulu. Alright. So jumpa lagi untuk next The Thursday Show bersama dengan saya Syah Sulaiman. Ciao guys. Bye.